berganding tangan meningkatkan taraf kesihatan. Secara profesional khidmat diberi kecemerlangan matlamat kami. Dimanapun jua di setiap waktu kami sedia membantu. Kami penyayang pada semua, bagi kami tiada beza. Bertanggung jawab amalan kita, kesehatan dan maruah di dada. Bangsa yang sihat aset negara, kualiti hidup dipelihara berpasukan. Maklumat terkini yang dilaporkan kepada CPRC Kebangsaan. Duka cita dimaklumkan bahawa sehingga kini terdapat pertambahan 4 lagi kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Pelaporan terbaru ini dan 2 pelaporan melalui siaran di laman Facebook Ketua Pengarah Kesihatan malam tadi dan pagi ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 23 kes, iaitu 1.1% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-20 merupakan kes 780. Lelaki warga negara Malaysia berumur 76 tahun. Beliau merupakan peserta perhimpunan di Seri Petaling dan dirawat di Hospital Sultan Ismail Petra, Kelantan mulai 18 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 25 Mac 2020 jam 4.35 petang. Kes kematian ke-21 merupakan kes 1,588. Lelaki warga negara Malaysia berumur 63 tahun. Beliau juga merupakan peserta perhimpunan di Seri Petaling dan telah dirawat di Hospital Sultanah Bahiyah Kedah pada 23 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 26 Mac 2020 jam 4 pagi. Kes kematian ke-22 merupakan kes 1,797. Lelaki warga negara Malaysia berumur 48 tahun. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kronik kencing manis darah tinggi. Beliau juga telah menghadiri perhimpunan di Seri Petaling dan juga mempunyai kontak rapat dengan kes positif COVID-19 yang menghadiri perhimpunan yang sama. Beliau dirawat di Hospital Encik Besar Hajah Kalsum, Johor dan disahkan meninggal dunia pada 23 Mac 2020 jam 8 suku malam.
Kes kematian ke-23 merupakan kes 1,840 lelaki warga negara Malaysia berumur 62 tahun daripada Kajang. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kronik. Beliau telah dirawat di Hospital Raja Perempuan Bainun Ipoh, Perak mulai 23 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 25 Mac 2020 jam 12.37 tengah hari. Kes beliau masih dalam siasatan sekiranya mempunyai kaitan dengan mana-mana kluster COVID-19. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa sehingga 26 Mac 2020 jam 12.30 hari dilaporkan bahawa terdapat 80 anggota kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia dikesan positif penyakit COVID-19. Setakat ini, tiada kes jangkitan anggota kesihatan Kementerian Kesihatan yang disebabkan oleh pengendalian ataupun perawatan kes positif COVID-19 di fasiliti kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Daripada jumlah tersebut, seramai 39 anggota adalah dari kluster di Hospital Teluk Intan, Perak. Mengambil kira situasi semasa, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menetapkan agar semua anggota kesihatan dan anggota sokongan Hospital Teluk Intan untuk menjalani ujian pengesanan COVID-19 di hospital tersebut. Semua anggota kesihatan dan barisan hadapan dinasihati untuk mengamalkan langkah-langkah pencegahan seperti yang telah disarankan, terutamanya dalam memastikan tangan sentiasa bersih, mengamalkan jarak sosial dan pemakaian alat pelindung diri mengikut keperluan. Pengamal perubatan di hospital dan klinik swasta juga merupakan barisan hadapan dalam pemberian perkhidmatan kesihatan kepada masyarakat. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin menasihatkan semua pengamal perubatan swasta untuk mengamalkan langkah-langkah pencegahan seperti yang dinyatakan di atas, terutamanya mengamalkan penggunaan penutup mulut dan hidung semasa mengendalikan pesakit dan menggunakan PPE yang sesuai apabila melaksanakan sebarang prosedur klinikal. Walaupun dalam keadaan situasi wabak COVID-19 ini, Kementerian Kesihatan ingin menekankan kepada semua, iaitu bahawa perkhidmatan kesihatan ibu dan anak adalah berjalan seperti biasa. Anggota kesihatan juga akan melaksanakan perkhidmatan lawatan ke rumah kepada ibu lepas bersalin untuk memastikan ibu dan anak dalam keadaan sihat. Bagi ibu dan anak, bagi ibu hamil dan ibu bapa yang berada di luar kawasan, bolehlah mendapatkan perkhidmatan di klinik kesihatan ataupun klinik kerajaan ataupun klinik swasta. Sehubungan dengan itu, ibu hamil diminta untuk menjalani pemeriksaan mengikut tarikh temujanji yang diberikan. Perkhidmatan imunisasi kepada bayi dan kanak-kanak juga diteruskan seperti biasa. Ibu bapa diminta untuk mematuhi jadual imunisasi dan tarikh temujanji yang telah ditetapkan. Kementerian Kesihatan ingin mengingatkan tentang kepentingan mematuhi jadual imunisasi kanak-kanak bagi mencegah terjadinya kejadian wabak penyakit cegahan vaksin. Sekiranya terdapat sebarang pertanyaan, sila hubungi klinik kesihatan yang berdekatan. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan. Bilangan masa yang pendek semakin hari macam kita boleh kata makin bertambah. Jadi boleh saya tahu apa rawatan yang diberikan kepada mereka dan latar belakang pesakit yang pulih? Kalau kita lihat yang pesakit-pesakit contohnya yang mendapat COVID yang meninggal contohnya, ada tiga faktor risiko yang tinggi ya. Yang satu, umur yang lanjut, contohnya umur 70 tahun ke atas. Yang kedua, mereka mempunyai comorbidity ataupun penyakit-penyakit yang lain. Contohnya kencing manis, darah tinggi ataupun sakit jantung dan sebagainya.
Dan satu lagi, mereka datang pada peringkat yang lewat. Jadi peringkat yang sebagaimana saya katakan semalam, iaitu peringkat keempat dan kelima, di mana mereka ada kesesakan pernafasan. Jadi pada tahap yang tersebut, tahap empat ataupun lima, kita kena beri bantuan pernafasan. Yang tu ada risiko yang tinggi. Walaupun dalam perkhidmatan kita, memang ada pertambahan kes di ICU dan juga yang pesakit yang memerlukan bantuan pernafasan. Tetapi dengan rawatan rapi yang diberikan oleh pakar-pakar kita, seperti pakar-pakar anestesiologi yang mempunyai kemahiran yang tinggi, dapat membantu pernafasan mereka. Jadi dalam situasi kita membantu pernafasan pesakit-pesakit tersebut untuk beberapa hari, dan ada kalanya kes tu dapat dipulihkan sepenuhnya. Jadi yang inilah kita kena pastikan bahawa perawatan kita ataupun penjagaan kita di ICU dapat dikekalkan, dimantapkan, dan pesakit ada peluang kalau kita dapat merawat pesakit di peringkat yang awal. Pada soalan saya tadi, pada pesakit yang telah pulih, jadi apa jenis rawatan dan latar belakang mereka? Kalau pesakit yang kebanyakan pesakit akan pulih. Jadi kalau kita lihat kadar kematian di Malaysia ialah 1.1%, dilaporkan di dunia ialah 4.5%. Jadi 95% ataupun lebih pada 98% dapat dipulihkan. Dan kita memakan masa untuk memastikan mereka pulih dan dapat kembali ke masyarakat. Apa yang penting ialah sebelum mereka dapat di-discharge ataupun dikeluarkan daripada hospital, mereka dipastikan adalah negatif untuk tempoh 24 jam. Jadi ini memakan masa, ada kala makan masa 10 hari, ada kala dia memakan 12 hari, ada kala makan 2 minggu. Dan walaubagaimanapun kita akan tetap memberi perkhidmatan kita ataupun penjagaan kita kepada mereka sehinggalah mereka mendapat ujian yang negatif untuk dua kali. Ya. Pada mulanya bila kes dikesan di hospital swasta ataupun klinik swasta akan dirujuk kepada Kementerian Kesihatan. Kita terima semua kes. Tetapi mungkin akan sampai satu masa di mana kalau kes ataupun penggunaan ICU dan di hospital awam telah penuh, pihak swasta perlu merawat pesakit di ICU masing-masing. Setakat ini memang kalau kes yang positif memang semua dirujuk pada hospital di Kementerian Kesihatan. Mereka ada fasiliti tersebut, tetapi setakat ini kita dah ada dua mesyuarat bersama dengan pihak swasta di mana kita tekankan kepentingan untuk melaksanakan langkah-langkah pencegahan untuk daripada jangkitan, dan pastikan staf-staf di hospital swasta dilatih dengan sepenuhnya untuk mengendalikan kes-kes COVID-19 ni. Jadi SOP telah diberikan, dan juga untuk yang di klinik kita pun ada SOP untuk GP ya, ataupun doktor-doktor di klinik swasta, dan SOP untuk di hospital di swasta. Yang ini tak ada masalah. Semalam kita telah tutup yang apa ni, ward kecemasan ataupun unit kecemasan untuk pembersihan. Tetapi unit kecemasan masih berfungsi di bangunan yang lain. Hari ini kita semua staf ataupun unit sokongan akan dilaksanakan ujian tersebut. Jadi tak ada isu yang timbul sekarang ni. Memang kita akan laksanakan test untuk semua. Sebab 39 staf di Hospital Teluk Intan telah pun dijangkiti, dan kita ingin pastikan semua staf ataupun warga kerja di Kementerian Kesihatan di Hospital
Teluk Intan diuji. Dan inilah keputusan kita pada pagi ini. Datuk, berkenaan dengan doktor yang positif tu, ada 7. Semalam doktor kata 7 dan ada penambahan lagi 7 lah. Jadi 7 itu adalah hasil daripada 7.08 yang menunggu keputusan semalam. Ya, hasil daripada tu, kita ada 80 doktor anggota kesihatan yang positif. Tapi mereka mendapat jangkitan bukan semasa memberi perawatan pada kes-kes COVID yang positif, tetapi mereka dijangkiti, contohnya di majlis perkahwinan ataupun kehadiran di majlis-majlis yang lain. Jadi berapa banyak lagi yang masih pending juga? Dalam kita memang kita telah melaksanakan surveillance untuk staff-staff kita, lebih kurang 800 staff telah kita saring. Dan setakat ini yang positif memang tidak ada. Kita telah saring 1,895 staff dan yang positif tiada, yang negatif ialah 1,187 dan pending 708. Jadi kita harap kita akan dapatkan keputusan untuk 708 selewat-lewatnya hari inilah. Memang kita asingkan. Betul, kita sekarang ini telah dalam proses pengurusan untuk mendapatkan perkhidmatan daripada pesara-pesara di Kementerian Kesihatan. Contohnya jururawat ada 3,000 dah didaftarkan kepada kita, dan juga kita ada 3,500 jururawat dan pembantu perubatan yang sedang menjalankan kursus-kursus post basic. Dan daripada jumlah 3,500, 2,400 adalah jururawat yang terlatih. Jadi kita telah kerahkan jururawat tersebut untuk diagih-agihkan ke hospital dan klinik-klinik untuk membantu barisan hadapan Kementerian Kesihatan. Okay. Dah ada dalam proses lah. Yang mana yang mereka yang mengikuti post basic training tu ada 3,500 orang. Antara dia 2,400 ialah jururawat terlatih yang sedang dalam proses latihan post basic. So far, I think more than 50% death today. You can see that the 4 death, 3 linked to public cluster. But in total, 23 death, more than half of them linked to public cluster. We have a list of hospital, but mainly if there's an infection in a ward, for example, then we will take action to clean as well as the infection of the ward. So we have done it yesterday in Hospital Teluk Intan as in emergency department and emergency observation ward. So we have done that, and we have done in Selayang pediatric ward, and also in Hospital Putrajaya as well as the Hospital Raja Perempuan Zainab 2 in Kota Baru. Datuk, how many percent of those detected positive that are actually asymptomatic? So if you look into the case asymptomatic cases, yang pada mula dia kita hanya melaksanakan ikut pertubuhan kesihatan sedunia, kita hanya test mereka yang positif dan ada gejala. Tetapi kita telah banyak melaksanakan test apabila mereka tak ada gejala tetapi mereka ada kontak dengan kes positif. Jadi kalau tak ada gejala, semua orang nak test. Jadi kita hanya test yang tak ada gejala tetapi ada kontak positif dengan pesakit COVID. Datuk, ada tak statistik tablet penyaringan yang okay, kita telah saring 13,762 jemaah tabligh, dan daripada saringan tersebut yang positif ialah 1,117 kes, iaitu lebih kurang 55%. Dan sampel yang kita ambil untuk positif, yang positif yang ada gejala, 9,327 sampel, dan yang negatif ialah 5,646. Dan masih pending ialah 2,564 kes. Datuk, bagi tadi soalan saya tadi, apa latar belakang kepada yang sakit atau yang pulih? Apa latar belakang saya? Adakah umum memberi kesan
Kalau kita lihat kes-kes COVID-19 ni, umur yang paling tua kita ialah 83 tahun. Dan 85 ataupun 95% mereka boleh pulih. Kalau kita lihat gelombang pertama, daripada kes pertama hingga kes 22, semua dia kita telah discharge ya, daripada ward. Dan mungkin masa ada sakit kalau dia punya immunity tinggi sikit, jadi mereka cepat sembuh dibandingkan dengan pesakit yang kurang dia immunity. Jadi adalah strategi kita untuk melindungi mereka yang berumur sebab immunity mereka mungkin kurang sikit. Dan juga mereka yang immunity dia kurang, contohnya tengah menerima kemoterapi ataupun ada penyakit-penyakit lain. Jadi golongan ini harus dilindungi dan pastikan mereka duduk di rumah, jangan keluar dari rumah. Jadi apa yang kita harapkan ialah kita dapat memutuskan rantaian jangkitan COVID di antara satu individu dengan individu yang lain. Jadi ini adalah penting, mesej yang penting ialah untuk kita duduk di rumah. Datuk kata yang paling tua 83, yang paling muda? Paling muda kalau gelombang pertama ialah 4 tahun, tapi kita ada yang umur yang lebih muda daripada itu. Yang 12 hari. Kita hanya melaksanakan saringan kalau dia jangkitan ataupun mereka kembali di pintu masuk kita, kita akan buat saringan klinikal. Laksanakan saringan klinikal dan kalau risiko dia tinggi, memang kita boleh laksanakan. Pernah laksanakan? Ya, pernah laksanakan. Ada kes-kes positif? Mungkin tak ada sensus hari ini, nanti kita akan berikan sensus. Dr. Sri Bayi tu 12 hari tu dirawat di hospital mana dan bila dimasukkan di rumah? Yang tu detail sikit, nanti kita akan bagikan detail sikit. Ya. Datuk, ada rawatan kata stok darah tidak mencukupi berapa? Setakat ni kita dah periksa stok darah, tak ada stok darah yang tidak mencukupi, tetapi kita galakkan mereka datang tampil ke depan untuk menerima darah, contohnya datang ke hospital, kita boleh laksanakan kutipan darah di situ ataupun ke dua center di Putrajaya ataupun Mid Valley. Dan juga kita ada servis yang blood donation services yang bas kita akan ke community. Katalah ke perkampungan tersebut banyak yang permintaan untuk derma darah, kita akan kerahkan bas kita, bas kutip darah ni ke community tersebut. Selamat juga untuk derma darah. Ya, selamat. Kenapa tak selamat pula? Itu bukan jangkitan. Ya. Jadi mengikutkan prosedur-prosedur yang kita ada, kita akan nyah kuman dan kita akan ambil darah. So, kalau ada sekatan itu macam mana? Tak ada masalah sekatan sebab kalau kita datang ke hospital, tak ada sekatan. Tetapi kena maklum pada kita dulu untuk membuat persiapan. Jadi kita tak kumpul semua orang dalam satu tempat. Jadi kita akan bagi appointment untuk collection of blood, kutipan darah ni. Kita dalam siasatan kita, apa yang pasti ialah perhimpunan tersebut ada 16,000 orang. Kita difahamkan ada 16,000 orang di mana 14,500 adalah warga tempatan dan 1,500 warga negara asing. Jadi daripada 25 negara. Jadi siasatan sedang dijalankan dan kita telah maklum pada 25 negara, International Health Regulatory maklumkan mereka ada warga mereka yang datang ke Kuala Lumpur untuk hadir perhimpunan tersebut dan mereka juga menjalankan siasatan di negara masing-masing. Pertanyaan question yang tadi tu, melibatkan KRI dua juga ke? Dua-dua sekali. Untuk rakyat Malaysia saja ataupun for the... Sekarang ini saringan kita akan gunakan saringan thermal scanner. Jadi kalau ada demam kita akan tarik pesakit tersebut masuk ke ward apa klinik kita untuk pemeriksaan lanjut. Jadi kalau ada kita suspek ataupun kita dapat jalan, kalau kita suspek kita akan laksanakan ujian-ujian tersebut. Setakat ini di Sulawesi yang kembali mengikut feri telah kita tahan. Polis bekerjasama dengan polis dan membawa mereka untuk ujian dan kita tengah tunggu keputusan ujian tersebut di Tawau.
Dan juga yang lain kita tak dapat lagi maklumat sama ada mereka dah kembali ke belum. Tapi kerjasama kita dengan PDRM lah. Kita beberapa hari kalau kita lihat pada kluster tablik saja, katalah kita ada indeks case, 711 indeks case. Dan indeks case ini menjangkiti keluarga mereka, dan keluarga mereka itu generasi pertama. Dan ahli keluarga mereka menjangkiti contohnya jiran mereka, dan jiran mereka menjangkiti kawan mereka. Jadi kita dah lihat ada 5 generasi jangkitan. Setiap orang yang menjangkiti seorang yang lain, individu yang lain, dah 5 kali lah in terms of 5 generasi lah. Jadi kita kena lihat macam mana kita nak kenal pasti kontak yang rapat dengan jemaah tablik ni. Jadi yang pertama ialah golongan yang pertama ialah kalangan keluarga mereka, dan kedua mungkin berkaitan ataupun melihat pada kawan mereka dan sebagainya. Jadi siasatan ni memang rumit sikit kalau kita nak lihat. Jadi memakan masa. Contohnya kalau kita lihat macam mana kita boleh kesan mereka sampai generasi yang kelima contohnya. Okey, ada soalan? Tak ada, terima kasih. Dicurahkan bakti penuh setia.